jeritan batin saudara, jeritan batin rakyat kami dengar. Keluhan dan keprihatinan, rintihan kami rasakan. Saudara-saudari berjuang dengan membayar harga yang mahal. Negeri dan negara kaya, rakyat masih merempat miskin. Saudara Gabriel Adib menyuarakan rintihan rakyat Sarawak. Negeri kaya dengan hasil mahsul petroleum, gas, bala. Tetapi rakyat di peringkat bawah, baik di rumah panjang atau di pesisir pantai atau pekan-pekan kecil dan kawasan pendalaman, masih tidak terbela. Saudara-saudari, saya terharu dengan penuh tawadhu depan dengan saudara, tidak terlakar kata untuk mengucapkan terima kasih kepada saudara-saudari. Saya juga merasa bangga dengan perasaan yang saudara-saudara rasakan pada 8 Mac, seperti mana disebut oleh Presiden, menyaksikan tersungkurnya UMNO di Kelantan dan jatuhnya kerajaan-kerajaan Barisan Nasional di 4 negeri lain. Harapan masih tinggi. Kita menjanjikan perubahan. Perubahan ini belum dicapai sepenuhnya. Harapan tinggi melangit. Kerana peralihan kuasa bagi kita bukan percaturan politik pribadi. Peralihan kuasa bagi kita ialah menegakkan satu sistem yang adil, media yang bebas, badan kehakiman yang bebas, polis yang profesional, pimpinan yang tidak rasuah dan tamak haloba dan menekan rakyat. Itu maksud peralihan kuasa. Dan peralihan kuasa belum berhasil pada 16 September. Tetapi percayalah saudara, dengan sepak terjang dan mainan politik mereka, tidak mungkin menggugatkan semangat kejituan, kepahlawanan rakyat jelata. Saya yakin tidak ada kekuatan melainkan dengan izin Allah yang boleh menghalang kemarahan rakyat. Dan saya ingin beritahu kepada pimpinan UMNO dan Barisan Nasional, seperti mana ungkapan patriotism is the last refuge of his scoundrel. Memainkan api perkauman seolah-olah mereka lah jago Melayu tulen, mempertahankan Melayu dan Islam, padahal diri dan sistem bergelumang dengan rasuah dan maksiat, kezaliman dan penyelewengan. Islam apa yang nak tegakkan begitu? Jenis Melayu bagaimana yang kita harap dibela? Bila pimpinan Melayu pecah amanah, rempak bilion ringgit, memperkayakan diri mereka, dan rakyat dibiarkan, Melayu majoritinya yang dibiarkan, termasuk Bumi Putra di Sabah dan di Sarawak di kawasan pendalaman. Saudara-saudara, saya menjanjikan untuk muncul sebagai pahlawan Melayu ulung Nusantara.
kita menjanjikan bahwa suara rakyat, suara rakyat. Apa yang termaktub dalam perlembagaan, soal bangsa Melayu, Islam, raja-raja Melayu, hak keistimewaan Melayu dan Bumi-Putra, tidak ada yang di dalam Pakatan Rakyat yang mempertikaikan. Kita saksikan dalam perjuangan kita bagaimana PAS berumpas pulas, bagaimana DAP berjuang menempuh rintangan, dan kini keadilan bersama dalam Pakatan Rakyat. Yang kita perjuangkan adalah apa yang termaktub dalam perlembagaan. Tetapi seperti mana yang disebut oleh Presiden dan pembahas lainnya, tangisan anak Dayak harus kita dengar sebagai tangisan anak kita. Kelaparan dan rintihan anak India di Ijuk juga anak kita. Rasa kecewa, harapan anak Cina yang pintar mengeluh kurang tidak diberi pencerahan untuk masuk ke universiti, itu rintihan dan keluhan anak kita. Dan tentunya kegelisahan masyarakat Melayu dari Perlis ke Johor, Bumi-Putra, Sabah dan Sarawak juga denyut nadi kita. Saudara-saudari Melayu, Dayak, Dusun, Bajau, Melanau, Kadazan, Cina, India, tak perlu apologetic atau bermaaf untuk mengatakan bahwa ya, kami tak lupakan dasar yang termaktub dalam perlembagaan di negara kita. Itu dasar kita. Kita harus jawab serangan mereka. Saya di parlemen dan lihat bagaimana ahli-ahli parlemen kita diserang, termasuk pemimpin-pemimpin DAP dicap sebagai anti Melayu oleh kononnya jago-jago Melayu baru. Jago-jago ini kaya raya, dapat habuan yang banyak, saham percuma, balak beratus ekar, kemudian bicara untuk membela nasib Melayu. Saya orang Melayu yakin dengan Islam, dan saya ingin ulangi hasrat yang disuarakan oleh Ustaz. Kita tetap pertahankan kepentingan rakyat kita dari semua kaum dan semua agama. Belum pernah tercatat dalam nukilan sejarah bagaimana rakyat bangkit dengan berani. Sudah lihat yang hadir bukan saja perwakilan pemerhati, tetapi juga rakan-rakan kita dari pelbagai kaum dan agama dan hati. Mereka yakin menentang arus kerana media yang dikuasai oleh UMNO dan Barisan Nasional. Beberapa pandangan kononnya sarjana, semuanya menolak. Tidak mungkin ada kemungkinan munculnya parti berbilang kaum dan agama seperti kami. Tidak mungkin ada keikhlasan, keadilan, apatah lagi di antara PAS dan DAP untuk mencapai muafakat.